6.3 km. Kita ada 8 checkpoint. Sekarang kita kat sini, kat Pak Ofis. So kita kan naik tangga banyak 739 macam tangga. Kita kat tengah ni ada satu junction, kita panggil Sempang Pendita, kena ingat. Kita tu kita punya first cut off. Sini kita ada 3 cut off time. Yang pertama 10.30 pagi. Nombor 2 pukul 2 petang. Yang ketiga 2.30 petang. Pukul 2 make sure kita kena sampai puncak sebelum pukul 2. Sebab pukul 2.30 kita kena turun. Naik jalan merah ni, turun kita ikut jalan yang putus-putus ni, dan kita akan keluar semula untuk cut off pertama pagi ni, 10.30 pagi ni, Sempang Pendita. Total naik turun normal pace dalam 6.5 jam lah.可爸，你先下。 现在是到处抽了。
琪琪你小心，弟弟弟弟整个上瘾，我要上瘾了，下次再去茅山啊 OK 我还没有去过，我可以跟你去，这边